तर अब एक एक को जाने का 20 को या बयान तर Makta sahaja family orang ya, family members sahaja orang ya, please. Family members sahaja orang ya, yeah. Sahaja orang ya, stage ni ya, cake ni orang ya, ni. Mountain ni ya. Ani burki sahaja, dona sahaja orang, lam burki sahaja orang ya, tarik sahaja orang, sahaja burki orang ya. Sogli putih, ini putih orang prosesnya sogli. Sogli putih boleh. Very good. Eh, sari lor. Boleh tak, sari lor. Putih asli sogli. Mampu usia, posyo, ambil usia lah sogli. Sogli usia lah sogli, sari lor. Sogli putih sogli. Usia sogli, mampu usia. Mampu usia.